Okey. Jadi kalau kita berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam paling pendek sallallahu alaihi Muhammad sekali, Allah selawat pada kita 10 kali. Kan? Dalam hadis lain, kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 kali, Allah akan 100 kali Allah berselawat pada kita. Mana Allah ucapkan kebaikan kepada kita. Ha, jadi selawatlah biar hidup kita ni dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ha, jadi maknanya kita berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maknanya Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kebaikan-kebaikan kita di dunia dan juga di akhirat, insya-Allah ya. Itu kelebihan, antara kelebihan-kelebihan selawat.